Anda pernah terfikir tak apa yang anda nak buat dengan gaji? Especially bila anda dah dapat gaji, apa yang anda patut buat? Saya tak pernah terfikir. Dululah, bila dapat gaji, rasa happy, normally akan rasa macam nak self-reward. Contohnya, kita pergi keluar makan dengan family, makan kat kedai yang best. Mungkin bayar bil telefon, sewa rumah, petrol, minyak dan sebagainya. Betul tak? Lepas tu bila masuk pertengahan bulan, duit dah tinggal sikit, dah mula panik, 5 hari sebelum gaji, duit dah tak ada. So kena tunggu, harapkan the next gaji masuk. And then gaji masuk, ulang lagi benda yang sama. So technically most people, they don't have a plan. So there's a saying, when you fail to plan, you plan to fail. And most of us live that life. It's like a rat race, ulangi benda yang sama. Dalam video ni saya just nak kongsikan kepada anda tips apa yang anda patut buat dengan gaji anda. What are the 5 things that you should invest from your salary? Tujuan dia adalah untuk pastikan anda tak ulangi benda yang sama, atau anda tak hidup kais pagi makan pagi, kais petang makan petang, dan anda tak perlu nak suffer, ada perasaan yang menantikan gaji masuk seterusnya. The moment anda dapat duit gaji anda masuk, apa yang anda patut buat dengan gaji anda? Buat 5 perkara ini. So the first one, bina pendapatan tambahan ataupun side income. Orang yang bijak, mereka akan gunakan sebahagian daripada duit mereka ini untuk menambahkan lagi pendapatan mereka. Dan benda ni saya amalkan sejak daripada dulu lagi. Bila saya balik ke Malaysia, lepas saya berhenti kerja sebagai seorang doktor perubatan di UK, at that time kerja doktor memang hidup saya macam tu lah, macam rat race. Saya ulangi benda yang sama. Towards the end, duit dah habis, so saya mengharapkan duit gaji masuk. Okay, so I just repeat the same thing again and again and again. Tak ada hal tuju. I don't know what and where should I spend my money. Tapi bila saya balik ke Malaysia, I remember I joined into the financial industry initially sebagai seorang investment consultant, specifically unit trust consultant, and then jadi takaful agent, sampailah saya dapat lesen sebagai seorang perancang kewangan di bawah Bank Negara Malaysia dan juga Suruhanjaya Sekuriti Malaysia. Saya ingat lagi, income yang saya dapat tu lebih kurang like 4,000 ke 6,000 ringgit. Semua duit itu saya terus laburkan untuk membiayai lesen exam perancang kewangan. I remember satu paper saya kena bayar lebih kurang 900 ringgit. So saya ambil 3 paper terus, 3,000 ringgit lah, lebih kurang 3,000 ringgit. So habis duit kat situ je. Sebaik saja saya dapat lesen saya ini, dia memberi saya peluang untuk tambahkan lagi pendapatan saya. Sebab dah ada lesen kan, so saya boleh terus direct offer kepada klien-klien saya. So that's how I use my money. Saya bagi konteks kepada anda semua. For example, let's say you are a graphic designer, so you use your money to maybe invest in your own gadget. For example, laptop baru yang lebih power, supaya anda boleh menghasilkan gambar-gambar yang lebih baik, lebih bagus, lebih berkualiti, that you can either increase your salary because your quality of work go up, ataupun anda boleh terima lebih banyak klien sebab capacity laptop anda ini membolehkan anda buat kerja dengan lebih efektif dan efisien. Or as simple as beli motor, for example, bagi mereka yang mungkin pandai bawa motor tapi tidak ada motor. So bila anda ada motor, anda boleh buat side income, let's say buat Grab misalnya. So that is how you use part of your salary untuk tambahkan lagi pendapatan anda. Itu yang pertama. Anda nak belajar macam mana nak melabur dalam pelaburan unit trust untuk membina tabung persaraan anda? Berita baik, saya ada buat satu kelas unit trust percuma. Anda hanya perlu pergi ke description. Dekat situ tim saya sertakan link untuk anda daftarkan diri anda, belajar dengan saya bagaimana nak melabur dalam unit trust. So tunggu apa lagi? Klik link sekarang, saya akan jumpa anda nanti. The second one is self-reward. Contoh self-reward like for travel, shopping, makan kat tempat best. Tak salah, boleh, tak ada masalah. I also like enjoy myself. Saya setahun saya akan travel 4 kali. Saya ingat lagi sebab dulu kan masa saya masuk dalam industri kewangan ni, saya tengok kawan-kawan saya, klik saya semua very uptight tau, very strict. Sebab tu kot saya tak boleh nak masuk sangat dalam dunia perancang kewangan ni, sebab mereka go by the book. Go by the book, you have to spend below your means. There's no way to enjoy. Apa yang membuatkan saya berubah pemikiran saya adalah saya join satu program from this guy called T. Half Acre. Dia seorang penulis buku Secret of the Millionaire Mind. At that time, I see self-reward ni differently. So, bila saya pergi self-reward kan, contohlah, paling senang kan saya pergi shopping. Bila saya beli barang kan, barang-barang saya, baju ini, saya beli tahun 2022 ke 2021. Yes, it's pricey on the higher side. Mahal, memang mahal. Tetapi dia berkualiti. Dia berkualiti yang bukan saja color dia tu maintain, kualiti dia tinggi, jahitan dia cantik, dia tahan lama. So, barang saya mahal
seriously, like barang-barang saya barang-barang yang berkualiti. Tetapi saya bukan jenis yang shopping je memanjang. Saya tak akan beli barang tanpa sebab. Semua barang yang saya beli bersebab. Satu. Kedua, dia berkualiti. Ketiga, dia tahan lama. Keempat, saya bukan jenis yang asyik tukar baju. Tidak. So that is what I mean by self reward. Saya travel ni pun, bagi saya lah kan, travel ni dia membuka minda saya, membuka peluang-peluang baru. It give me new opportunities in life. Saya takkan travel semata-mata untuk berseronok semata-mata, tapi niat saya tu saya nak tengok okey, apa benda yang saya boleh belajar daripada travelling saya ini yang saya boleh bawa ke dalam kehidupan saya. And also it help me to declutter my mind. Kadang-kadang bila saya terlalu duduk kat Malaysia, duduk kat rumah ni, kadang-kadang I'm stuck. Saya perlu bernafas, saya perlu mencari satu sumber inspirasi kat tempat yang lain. Mungkin daripada negara yang lain, bercakap dengan orang yang berbangsa lain, ada culture lain. So benda-benda ini membentuk perwatakan saya. So hence why I use the self reward. Ya, berseronok-seronok juga, tapi sebenarnya dia adalah untuk memperbaiki diri saya lagi, menjadikan saya lebih baik daripada sebelum ini. Itu self reward bagi perspektif saya. Bukan sekadar self reward yang spend the money but there's no return on the investment. So itu poin saya yang kedua. Gunakan sebahagian daripada duit anda itu untuk self reward. Yang ketiga, sebahagian daripada gaji untuk self grooming. Cuba anda tengok video-video saya tahun 2020 dengan video saya sekarang. Nampak saya buat self grooming? So ada orang cakap saya makin lama makin muda, which is I take care of myself. Go to salon, facial, spa dan sebagainya. So like you make yourself, when you look better, you feel better. When you feel better, you have better emotion, right? You akan lebih sayangkan diri you. So that's what I feel by self grooming. Okay, jaga diri, jaga penampilan diri, and you feel more confidence. When you talk to people pun, you bring a different kind of vibe, different aura, different charisma. So me myself personally, I like to feel good about myself. Bila saya bercakap dengan orang pun tend to be open, more comfortable. Yelah, sebab manusia ni kan dicipta suka benda-benda yang cantik, benda-benda yang bagus. So when you make yourself feel good, it shape the way you think, cara corak pemikiran anda, it shape the way you communicate, cara percakapan anda. Benda tu just bring good vibe into your life. Give you an example. Bila saya berhenti kerja sebagai seorang doktor, so just imagine kerja doktor ni like tak perlu pun nak look smart, saya just pakai scrub je, baju pun baju very cheap clothes at that time. So bila saya balik ke Malaysia, saya ingat lagi at that time saya masuk dalam industri kewangan, join an agency. Culture agency ni kena pakai smart, kena pakai coat, pakai blazer dan sebagainya. So at that time I thought beli blazer ni mahal. Okay, it cost a lot. But ada banyak je kan baju-baju yang nampak mahal tapi sebenarnya murah. Tempat favourite saya ketika itu, masa saya baru nak start income pun tak berapa nak banyak. So tempat favourite saya ni bundle shop. Actually banyak benda-benda yang menarik kat situ. What I did was I groom myself, pakai smart, baju fitting, kalau tak fit pun pergi tailor. Murah je. Kadang-kadang tailor nak adjust ni tak mahal pun, tapi dia make sure that it fit to your body. You feel more confidence. So bila saya feel more confidence, it's easy for me to interact with people, to do networking, to berjumpa dengan klien. So it give me that boost of confidence. So to me that's very very important, and benda tu berterusan lah sampai ke hari ini. So I still take good care of myself. Contoh self grooming pun, it can be like the medicine that you take, supplement that you take, so that you feel more energetic. So itu poin yang ketiga. Poin yang keempat, benda yang penting, jaga kesihatan. Health is wealth. Tiada guna kalau anda kaya raya tapi anda tak sihat. Bagi saya lah, nikmat yang paling besar adalah sihat. Saya dapat merasai benda tu sebab saya baru-baru ni saya patah kaki. So bila saya patah kaki kan, sangat teruk lah. Teruk bukan teruk patah tu teruk, tak. Patah tu patah lah kan, tak boleh nak jalan. Tapi dia limit diri saya untuk berjumpa dengan orang, pergi ke pejabat, bekerja, buat syuting. Dia limit my mobility. So dari segi konteks health ini, apa yang saya personally buat, saya memang subscribe to gym membership. Saya memang pergi gym at least 3 kali seminggu. Okay, 3 kali seminggu, spend about 1 hour and a half every single week, consistently. Dulu saya tak pergi gym. Saya jenis yang tak pergi gym sampai umur saya 33 tahun. The last time saya pergi gym was when I was still a medical student lah, masa dekat UK. At that time saya dengan kawan saya selalu pergi gym, angkat berat dan sebagainya. That was when I was like 24 years old. Tapi 24 tahun bila saya start mula kerja pada usia 25 tahun, kerja doktor sampai umur 27, balik ke Malaysia, terus masuk dalam industri kewangan, build my own business. So sepanjang masa itu 25 sampai umur 33 ni, saya tak pergi gym, saya tak
pergi hiking, saya tak jaga kesihatan saya. It reached to a point, I did a test, okay, blood test, and my blood was really bad. It is a wake up call. Okay, wake up call to me yang saya rasa kalau saya teruskan dengan kehidupan saya sekarang ini, memang apa gunanya. And kalau saya work really hard, gain a lot of wealth, tapi terlantar kat hospital, nauzubillah. So pada usia saya 33 tahun, saya hire a personal trainer datang rumah saya 3 kali seminggu, and then memang we do the workout lah. And as I do the workout, jaga makanan, sebab bila dah workout ni rasa macam nak makan makanan sihat. Apa saja yang saya makan akan membentuk diri saya, dan kalau saya pergi gym, saya angkat berat dan sebagainya, tetapi makanan tu saya makan makanan yang tak bagus, tak sihat, dia sia-sia. In a way, it changed my whole life, yang membuatkan saya sangat-sangat bertenaga, sangat aktif. It makes me more productive. So kesihatan ni sangat-sangat penting lah. Okay, so gunakan duit, sebahagian daripada duit itu untuk jaga kesihatan. Sekarang ni pun peralatan sukan pun dah boleh dapat tax relief ni, government. Sebab tu government kita pun menggalakkan masyarakat menjalankan gaya hidup sihat. Grab the opportunity. Which bring me to the last point. Point yang kelima, share the happiness. Nak kaya, jangan kaya seorang-seorang. So share the happiness maksudnya gunakan sebahagian daripada duit tu untuk sedekah ataupun wakaf kepada orang-orang yang memerlukan. Saya percaya dalam setiap rezeki yang kita dapat, ada rezeki orang lain. Sebab setiap orang rezekinya memang dah termaktub dah. So let's say lah, orang di sekeliling anda, rezekinya dapat bantuan, sama ada dari segi bantuan kewangan, makanan, pakaian dan sebagainya, and anda lah orang penyalur itu, maksudnya Allah akan tambahkan lagi rezeki anda, sebab Allah tahu daripada anda lah rezeki itu dapat disalurkan kepada mereka yang memerlukan. So itu apa yang saya percaya. So the more you give, the more you get. The more you give, the more you get. Jangan simpan duit itu seorang-seorang. So apa yang saya dah kongsikan kepada anda, 5 benda anda boleh buat sebaik saja anda dapat gaji, rather than just tak ada plan. So you plan siap-siap. Yang pertama tadi apa? Use some of your money to grow your money or build your side income. Kita tambahkan pendapatan ataupun laburkan duit tersebut. Yang kedua, self reward. Tak salah self reward. Self reward yang salah ni kalau berlebih-lebihan. Yang ketiga, self grooming. Berikan anda that confidence. Okay, rasa good about yourself. When you feel good about yourself, you will transmit the aura of positivity around you. You will attract good things. Yang keempat tadi apa? Jaga kesihatan. Health is wealth. And last but not least, yang kelima, share your happiness with other people around you. So itu saja yang saya nak kongsikan kepada anda dalam topik pada hari ini. Take whatever that you need daripada point yang saya dah kongsikan kepada anda. Harapnya dia at least dapat memberi guidance ataupun panduan bagaimana anda nak merancang gaji anda itu. Tak adalah gaji anda tu just repeat the same thing over and over again without any direction or any intention, supaya anda boleh jadi lebih baik setiap kali anda dapat gaji. That's all from me. If you like this video, tekan butang subscribe, like this video. That's all from me. I'll see you in my next video.